Yo, siap. Ulang lagi. Set, straight. Satu, dua, tiga, empat, lima. Cross straight. Hook straight. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Uppercut straight. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Whipping, ya. Satu, dua, tiga, empat. Goyang pinggulnya. Lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, sepuluh. Oke. Ini up. Ya. Tendangan lutut. Satu. Turun. Dua. Turun. Kanan kiri apa? Kanan-kanan. Tiga. Empat. Lima. Lurus-lurus atas. Enam. Tujuh. Apa celananya? Yuk. Delapan. Nah, gitu. Tarik atasannya. Sembilan. Sepuluh. Oke, tendangan push kick. Satu. Ya. Ini ya? Nah, dua. Tak. Tiga. Ter. Empat. Ter. Lima. Ter. Enam. Ter. Tujuh. Up. Delapan. Ter. Lutut angkat dulu baru tendang. Sembilan. Tak. Sepuluh. Tak. Oke, sekarang switch. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh.